Assalamualaikum. Hai, saya Heliza Helmi. Kali ini saya berkongsi dengan anda semua untuk memakai Heliza Instant Telekung. Ya, ia telekung namun boleh jadi tudung dan boleh digayakan dengan pelbagai fashion. Jadi kita masukkan aksesori iaitu cukat rambut, diletakkan di atas kepala seperti ini. Jadi, kemudian seperti biasa, ya, ini adalah cara favorite saya, letakkan di atas. Okey, dan tolakkan bahagian tepi. Tolak ya, maknanya tolak ke belakang. Tolak ke belakang. Okay. Kemaskan. Dia akan jadi begini. Right. Apabila selesai begini, untuk kita lebih kemas, tepinkan sahaja di bahagian tepinya. Terpulanglah kalau anda nak buat gulung-gulung pun boleh. Okay, so sekarang saya buat yang ini saja. Okay. Ta-da! Dah siap. Alhamdulillah. Heliza Instant Telekung yang boleh jadi tudung, boleh jadi telekung. Magic! So, di mana nak dapatkannya, anda boleh layari di fanpage Heliza Helmi ataupun juga di Facebook Heliza Helmi Hijab. Selamat mencuba. Assalamualaikum.